Golongan pelajar digesa memanfaatkan peluang dengan menyerap segala ilmu pertukaran teknologi yang wujud dalam industri. Menteri Pendidikan Dr. Mazli Malik berkata peluang berkenaan termasuk membabitkan penggunaan reka bentuk integrated circuit IC yang mengikut standard industri. Katanya ini adalah masa yang sesuai kepada pelajar bagi meningkatkan kemahiran penyelesaian masalah. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Pelancaran Program Latihan Industri MOE Intel di Kementeriannya di Putrajaya pada Jumaat.